paling paru. Tu ni nunga ka pet nak dua. Iya bos cici. Lo tang si a nunga untuk ro ican dus tu. Cetong kau nang teni. Dan kau ican susu. Cibetan mula tu yang lebih cundang buat si cibetan tu. Lockdown dia mula kan kita jauh tu. Macam mana? Bos, dia lupa. Cantik mana? Kita. Cucu teh.